Saya Bazhar Rizal Abu Bakar, berasal daripada Pulau Langkawi Kedah. Sejak saya menghadiri kelas dengan Richwork Dr. Azizan Osman, saya telah belajar bagaimana melakukan pemasaran secara online dengan cara yang lebih cepat dan berkesan. Kini saya telah boleh melakukan live setiap hari dan jualan saya telah menunjukkan peningkatan sebanyak RM48,000. Jadi kepada usahawan dan bakal usahawan yang ingin memulakan perniagaan dengan cara yang betul dan mendapat bimbingan daripada orang yang betul, saya sarankan sertailah Telegram Azizan Osman Official. Perjalanan mengelilingi dunia bermula dengan langkah pertama. Jadi, mari berubah. Thank you, Richwork. Thank you, Dr. Azizan Osman.